السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati diberkati dan diradai oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur kerana malam ini kita dapat sekali lagi menyambung pengajian kita berdasarkan kitab al-iman yang dikarang dan ditulis dan disusun oleh doktor Muhammad Naim Yasin kita sampai kepada bab yang berikutnya iaitu beriman kepada para rasul beriman kepada para rasul bermaksud bukan sahaja kita wajib beriman percaya yakin kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi kita juga wajib beriman kepada rasul-rasul yang lain bukan sahaja nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul yang dihantar oleh Allah Sebelum daripada itu ada beberapa orang para rasul yang telah dihantar oleh Allah kepada kaum masing-masing. Cuma nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini merupakan penutup pengakhir para rasul. La nabiyya ba'di Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada lagi nabi selepas daripada aku. Artinya rasul yang terakhir tidak ada lagi rasul yang akan dilantik, dihantar dan ditabalkan menjadi nabi dan rasul selepas daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi Muhammad itu menjadi rasul yang terakhir, bermaksud kita juga adalah umat yang terakhir. Jadi sesiapa yang mengaku mendakwa mereka itu rasul, mengaku mendakwa mereka itu nabi, berarti mereka telah terkeluar daripada Islam. Kufur, kafir kerana mereka telah menolak al-Quran dan hadis yang tegas menyatakan bahawa tidak ada lagi nabi selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana-mana individu ataupun manusia yang claim yang kata dia tu rasul, tak kiralah rasul Melayu ke, rasul apa ke, antara yang terkenal di benua India, Mirza Ghulam Ahmad ataupun ajaran dia yang dikenali dengan nama Qadiani atau Ahmadiyah ini ajaran yang terkeluar ha, daripada Islam akidah mereka rosak kerana mereka meyakini bahawa Mirza itu Rasul sebelum daripada itu selepas daripada kewafatan Nabi munculnya Musailamah Al-Kazzab ha, yang mendakwa dia sebagai Nabi dan kita juga di Malaysia ni ada yang mengaku sebagai Nabi tapi di Malaysia ni lagi sekan di Indon kita dengar juga banyak juga mengaku jadi Nabi ni di Malaysia pun ada tapi Malaysia ni dia lebih sikit kerana bukan setakat Nabi sahaja dia juga ada di kalangan oleh kerana kita ni mungkin telah diajar diasuh Malaysia boleh kan apa-apa pun Malaysia sentiasa boleh ha, maka adalah di kalangan rakyat kita ni yang mengaku sebagai Tuhan kerajaan langit ha, kan cuma bagusnya ayah Ping ni dia klaim kerajaan langit kerajaan dia tu kerajaan langit ayah Ping tu Tuhan atau pemilik kerajaan langit lah kita nampak ada bagus lah pasal sewa tak ada siapa nak berabut dengan dia tapi kalau dia mengaku kerajaan Malaysia oh tak berhenti lagi berabut ni bulan depan sidang parlimen berabut pula tapi ayah pena aku kerajaan lagi tak ada siapa nak duduk tikam belakang ke apa ke kan sebab itu tuan-tuan Orang Melayu kata Gila ni apa? Gila ni ada apa? 44 ke 45? Banyak jenis gila ni kan? Jadi tak payah duk pelik lah Mengaku jadi Rasul Mengaku jadi Tuhan Macam-macam Pasal apa? Pasal gila ni banyak jenis kan? Dia tu satu bab lah gila Yang kita yang pelik ni Yang boleh pi ikut orang gila kawan yang mengaku tu dia mental disorder illness mental dia ada problem kacau tapi yang kita lagi pelik dua kali pelik yang boleh pidu ikut orang gila pengikut kepada pengikut tu ha Oh, tuan-tuan kan. Tuan-tuan nampak yang duk berlalu langkang ah, yang duk telanjang, wak wi, wak wi, tu kan. Ha, yang pakai kain yang tu. Kita tengok dia tak apa, dia gila. Dia tu dia boleh berjalan tak pakai apa. Tapi tiba-tiba ada seorang dua pikut belakang dia. Yang tu lagi gila. Maka sebab itu yang duk ikut kahar kah, duk ikut ayah pin ke, ada pengikut dia sampai lah ada. Tuan-tuan tak payah ambil kerti dan tak payah ambil bak. Pasal apa? Pasal mereka ni kategori lain lah. Kategori bukan kata ni tak mumayis ke tak balik lah. Mereka ni dah dia panggil Itulah macam saya kata tadi. Mereka dah terkeluar daripada ha? manusia yang waras. Kan? Okey. Jadi tuan-tuan hadirin mukminin, Apabila kita sebut beriman kepada para rasul alihimussalatu wassalam. Haa? Okey, apa yang kita wajib ataupun apa yang perlu kita buat sebagai manusia yang beriman kepada Allah dan beriman kepada rasulnya. Kata pengarang kitab kita, kita baca sikit. Wajib wajib kita beriman bahawa Allah telah mengutus beberapa orang rasul kepada makhluk untuk membawa berita gembira dan membawa ancaman kepada manusia. Di antara tugas para Rasul, Mubashiran wa Nazira. Nabi-nabi ini selain daripada dia membawa berita gembira, khabar gembira tentang syurga, tentang pahala, tentang nikmat yang Allah sediakan, dalam masa yang sama tugas para rasul ini sebagai Mundhir sebagai pemberi ancaman. Sebab itu Nabi bukan sahaja bercakap soal syurga Bukan sahaja menyampaikan tentang ayat-ayat syurga Cerita tentang syurga Tetapi Nabi juga bercakap, bercerita tentang neraka Ada ayat, ada hadis tentang ni'mat syurga Ada cerita tentang neraka Bashiran wa nazira Memberi khabar gembira dan memberi ancaman Nabi menyampaikan berita gembira kepada orang yang mengikutinya. Dan juga memberikan ancaman kepada orang yang menderhakai dan menyelisihinya. Nah, itu normal lah. Nabi ni sebab itu dia dipanggil Rasul. Apa makna Rasul? Utusan. Rasul tu maksudnya wakil. Bila kita kata Rasulullah, wakil Allah utusan Allah. Maksudnya Nabi itu orang yang membawa perintah ataupun arahan ataupun berita ataupun kalam perkataan Allah. Sebab apa? Dia wakil Allah. Nabi Muhammad itu wakil Allah. Rasul Allah. Utusan Allah. Allah hantar dia mai kat kita. Untuk apa? Sekejap lagi kita akan baca. Sekejap lagi kita akan tengok apa kerja Rasul apa peranan tugas Rasul sehingga Allah lantik Allah hentak dia apa perlunya Rasul kenapa kena ada Rasul benda itu ada di dalam tajuk kita pada malam ini Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-An'am ayat 48 dan 49 wa ma nursilul mursalin illa mubashirin wa mundirin فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ 48 dan 49 Al-An'am Apa maksud dia? Dan tidaklah kami, yakni Allah, menghantar para Rasul, maksudnya ramailah, melainkan untuk membawa berita gembira mubasyir membawa berita gembira wa munzir wa munzirin membawa ancaman ha, itu dua peranan nabi ni mai bawa berita gembira mai bawa ancaman okey tuan-tuan untuk apa soalannya untuk apa nabi bawa berita gembira good news dalam masa yang sama nabi juga akan memberi ancaman akan mengingatkan kita tentang neraka untuk apa? Ini semua bertujuan supaya manusia bersemangat supaya manusia berlumba-lumba untuk meraih syurga. Jadi sebab itu nabi dihantar oleh Allah menyampaikan ayat-ayat syurga supaya manusia ada satu perasaan semangat satu sikap nak raih syurga. Sebab itu Nabi suruh kita minta syurga. Wa idza sa'altumullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari apabila kamu meminta kepada Allah dalam bahasa kita doalah, mintalah fasalil firdaus. Mintalah syurga firdaus. Sebab itu tuan-tuan baca tak doa? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Wa a'udhu min sakhatika walnaar. nar. Ya Allah, aku mengharapkan redamu dan aku nak syurgamu. Wa a'udhu dan aku berlindung kepadamu, Ya Allah. Denganmu, Ya Allah. Daripada apa? min sakhatika daripada kemarahan daripada kemurkaan engkau dan juga aku berlindung daripada neraka engkau kita tak nak sebab itu kita salat kita tutup aurat bayar zakat sedekah semua itu tujuan dia apa pasal itu nabi kata ittaqun nar wahai manusia takutlah dengan neraka yang itu dia panggil apa ancaman itu dia panggil peringatan. Nabi kata takut. Ittaqun nar. Jangan duk buat berani. Jangan duk ada cita-cita nak masuk neraka. Depa kata masuk neraka ni bukan lama, last sekali keluar juga. Ni bukan lega hospital masuk pi berehat tambah hayak lega sikit keluar. Kita tuan-tuan bila sebut neraka kita akan kata naudzubillah min zalik. Allah, wal iyadzubillah minta berlindung daripada Allah. Tak mau kita. Sebab itu Nabi kata ittakun nar takut nabi suruh kita takut walau bishikkt tamrah walaupun hanya dengan sebiji tamar maksudnya kalau kamu boleh sedekah sebiji tamar bagi pasal apa takut neraka dan faktor yang paling kuat mendorong kita untuk buat ibadat adalah kerana apa mengharapkan syurga dan kerana kita takut dengan neraka sebab itu kalau kita tengok sahabat pun banyak macam selalu saya ulang selalu saya cakap kat tuan, -tuan banyak juga sahabat-sahabat nabi yang mai tanya nabi tanya secara ber, berhadapan tanya terus tanya langsung tanya bersemuka buat apa boleh masuk syurga buat apa tuhan suka buat apa yang boleh kalau kami buat amalan tu menyebabkan kami masuk syurga kalau kami mati ni boleh masuk syurga ke tak pi perang ni boleh masuk syurga tak bagi kebun ni wakaf tanah ni boleh masuk syurga tak apa yang kalau kami buat Tuhan balas dengan syurga semua tu sahabat tanya lepas Nabi jawab kata masuk syurga mereka akan buat maksudnya apa ini tugas Rasul tuan-tuan pun semua ni yang istiqamah yang konsisten yang tetap teguh menempuh kesusahan dunia ni kerana apa? kerana di hadapan tuan-tuan adalah syurga. Pasal kita nak mati. Semua kita nak tinggal. Sebelum kita lena, kita mesti terfikir apa kesudahan hidup aku ni? Apa nak jadi dengan aku ni? Takkanlah lagu ni ikut. Takkanlah hidup ni semata-mata nak makan minum ni saja. Mesti tuan-tuan tertanya. Tambah lah ni kan. Mereka umur tua ni sakit rata cerok. Kan? Ha? habis apa tak larat dah kata cerok memang duk pikir tak lama dah memang duk bermain dalam ke kepala dah tak pasal covid ni pun memang duk rasa dah tak lama lepas tu takkan tak, tak takut takkan tak pikir lepas mati esok mangkit nak pi ke mana dalam kubur tu nak boleh jawab tak boleh jawab saya tahu benda tu semua duk main lah hati perut rungsin memang duk pikir tu du. tu tak larat tak larat pun gagah mengaji pasal apa pasal takut tu tak boleh jawab esok Dengar ustaz-ustaz duk baca ni, oh, takutlah esok kena tiba lah, kena pukul. Mangkit semayang, mangkit mengaji, baca Quran. Lawan perasaan malah. Demikianlah agama ni. Macam tu je hidup kita. Buat amalan, ikhlas, takat mana Allah Ta'ala bagi nyawa. Lepas tu kita nak mati. Bukanlah tak boleh, tapi tuan-tuan, semua benda dalam hidup kita ni, takkan kesudahan dia macam tu. Orang suka kayuh gerak. Takkan nak kayuh sampai nak kayuh sampai bila? Orang yang tanam pokok ke buat apa ke soalannya sampai bila? Sampai bila kita ni? Takkan kesudahan kita legu ni. Takkan pengakhiran hidup kita macam ni. Sampai bila? Sampai bila kita nak hidup macam ni? Kita hidup ni bukan sampai bila. Kita hidup ni selepas dibangkitkan semula. Itu yang kita fikir. Lepas tu tuan-tuan terdengar orang hidup. Kita akan tertanya apa kesudahan dia. Esok kita mangkit balik macam biasa. Kalau ada umur kita mangkit. Buat kerja esok cuti yang cuti-cuti. Pergi kerja, pergi berjalan, pergi makan. Tapi kita mesti duduk tanya. Takkanlah hidup kita leguni saja. Takkanlah ni kesudahan kita. Takkanlah takat ni je. Pasal tu Nabi Man nak bagi tahu bahawa Allah bila dia jadikan manusia, itu bukan maksud kepada hidup. Hidup ini adalah ibadah. Tapi bukanlah kita kata tuan-tuan uh, tengok bini dia tak keluar masjid. Laki mai cari. Eh, hang tak mau balik ke? Mau balik dah. Abang nak balik pi balik Awak nak duduk ibadat. Dah lah. Pi lah balik Isu malam. Kan? bukanlah kita suruh duduk. Maksudnya tapi itulah. Kan? Hmm. Ha. Hmm. Okey. Apa benda kita buat pun dia akan ada pengakhiran. So itu apa yang disebut. Allah kata apa lagi? Sesiapa di antara kamu yang beriman. Ha, Allah kata sesiapa fa faman amana. Sesiapa yang beriman wa aslaha dan dia melakukan kebaikan, maka Allah menjanjikan kepadanya fala khaufun alaihim walahum yahzanun dan dia tidak akan ditimpa rasa takut takut apa ni takut benda yang akan berlaku ha maksud dalam Quran ni bila dia kata fala khaufun kamu tidak akan takut maksudnya orang yang beriman orang yang melakukan amal orang yang mengisi hidupnya dengan ibadat dia tidak akan takut takut apa takut hari dibangkitkan pasal apa tak ada perasaan takut pasal kita ada bekal yang takut, yang kalut, yang kecemah, yang gelabah ni Yang tak bawa bekal Orang yang ada bekal Walaupun tak banyaklah bekal dia tu Bolehlah Tara-tara ha, dia tu Sekurang-kurangnya ada juga bekalan dia Allah kata Carilah bekal Allah kata Allah suruh Cari bekal Cari bekal Bekalan tu Allah suruh Fa'inna khairazadit taqwa sebaik-baik bekalan nak balik jumpa aku esok adalah takwa kepada Allah. Kemudian Allah kata wala hum yahzanun dan mereka itu tidak ditimpa oleh perasaan duka cita. Yang ni apa sahaja yang tuan-tuan buat lepas-lepas dulu tuan-tuan tak payah hati. Dosa-dosa kita tinggal semayang, ada tak tutup aura, ada benda-benda yang kita salah, silap, terlanjur, tersilap, masa muda, masa kita jahil, masa lampau-lampau tu, Allah kata, Walahum yahzanun. Tak payah duk fikir, tak payah duk sehati, tak payah duk berduka cita, tak payah duk rasa apa, ni duk fikir, pasal apa? afallah apa sahaja yang kita buat lepas-lepas dulu bila kita bertaubat mula kehidupan baru kesemua apa sahaja yang tuan-tuan buat dahulu telah diampunkan oleh Allah jadi tak payah ada saya jumpa satu orang jamaah saya pergi rumah dia suami dia duk cerita ni tolong nasihat sikit isteri dia ni pasal apa? dah jadi satu penyakit kemurungan sebab dia cerita kat saya pasal apa? Pasal bini dia ni duk fikir hok lama-lama dulu. Dosa-dosa lama dulu ni, yang buat-buat hok lama lepas-lepas dulu ni, yang apa dua adalah kekurangan apa solat ke apa ke, dia duk fikirlah ni. Kita kata tak payah fikirlah. Ha? Tak payah hati, Sampai murung, sampai jadi satu penyakit, sampai sakit duk fikir, takut. Walhal well, ni dah berubah. Loh ni dah jadi salih. Dah beriman. Yang lepas tu, Allah ampun. Allah janji, Allah ampun. Yang pentingnya, <tik> innamal a'mal bi khawatimiha. Dalam hadis Bukhari. Yang pentingnya apa? Sesungguhnya amalan yang menentukan kehidupan manusia adalah amalan yang terakhir yang dia buat dalam hidup dia itu nabi sebutlah hadis bukhari nabi bukan sebut amalan yang mula-mula kita buat nabi bukan sebut hidup yang malam masa muda-muda kita buat nabi kata innamal a'mal sesungguhnya keseluruhan hidup kita ini bergantung kepada apa ditentukan oleh apa amalan yang terakhir kita buat bagaimana hidup kita yang last kali tu yang tu yang diambil kira dan manusia ni kata nabi apa annas Al yub'athu ala ma ma ta'alih apa dia maksud dia Nabi kata apa annas manusia itu yub'athu dibangkitkan esok pada hari kiamat ala ma ma ta'alih macam mana dia mati tuan-tuan dapat tak maksud dia Nabi kata manusia ini akan dibangkitkan oleh Allah semula dikumpulkan oleh manusia dikumpulkan oleh Allah bersama dengan manusia-manusia lain di padang mahsyar ala ma, ma lagu mana dia mati maksudnya kalau tuan-tuan mati sekarang ni di atas iman ni macam saya kata ni daripada kalangan orang-orang yang beriman orang masjid orang mengaji orang salih orang baca Quran orang sedekah kalau tuan-tuan mati sekarang ni inilah keadaan yang tuan-tuan akan bangkit esok ala ma, ma macam mana tuan-tuan mati So yang penting bukan yang awal Yang penting bukan yang dulu Yang penting bukan yang masa kita buat lepas tu Yang pentingnya apa yang kita akan sudahi hidup ni Jadi saya fikir ah, ha? Fokus yang ke depan Yang lepas Sudah Nabi pun suruh tutup Nabi pun suruh lupakan Yang pentingnya yang yang depan Nampak? Itu maksud Walahum yahzanun Orang beriman ni dia tak berduka cita Kita dua benda ya satu kita duk fikir yang lepas kita akan susah hati. Yang kedua kita duk fikir nak jadi ke depan apa nak jadi ke depan, kita akan takut. Takut untuk benda akan datang, sedih untuk benda yang dah lepas. Dua-dua tu tak ada dalam hidup orang beriman. Ke depan apa nak jadi dalam takdir Allah. Yang lepas kita dah bertaubat, Allah dah padam. Duk fikir apa lagi. Ha itu maksud dia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut juga dalam ayat ni وَالَّذِينَ كَذَّبُوا biayatina mereka yang mendustakan ayat-ayat kami yakni kufur yamassuhumul 'adzaab mereka itu akan disambar oleh azab kami di atas apa yang mereka lakukan di atas perbuatan fasik mereka itu Tuan-tuan kita juga wajib beriman bahawa kesemua para rasul tak kiralah nabi apa pun mereka itu datang membawa benda yang sama iaitu mengajak manusia mentauhidkan Allah walau bagaimanapun mereka berbeza daripada sudut syariat ha, ah, nampak dari sudut akidah sama dari sudut syariat lain faham tak ok kesemua nabi-nabi mereka mai mereka suruh kaum mereka, mereka, mereka Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi apa pun, mai slogan depa sama ya. Tauhidkan Allah. Tauhidkan Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula. Depa bukan mai untuk buat-buat kerja-kerja apa tak ketahu arah ni. Depa bukan mai tak ada pasal mai duk melila, mai duk apa tak ada ni. Depa mai ajak manusia tauhid. Semua nabi-nabi sama. Kerja depa sama. Wa ba'athna li kulli ummati rasul. Kami telah menghantar setiap kaum rasul-rasul, bukan seorang, rasul-rasul. Kerja depa satu ya. An Panggil kaum depa sembahlah Allah sahaja. Jangan duduk sembah selain Allah. Mai nabi apa pun yang tu je. Wajtani buttagut. Dalam masa yang sama, hangpa jangan sembah tagut. Nabi Musa cakap benda sama, Nabi Muhammad cakap benda sama, Nabi Ibrahim cakap benda sama. Pasal tu Nabi Ibrahim katok tokong-tokong tu pecah habis. Itu, nabi Musa lawan Firaun bila Firaun mengaku dia Tuhan. Pasal apa? Pasal mesej depa sama, tauhid. Tahu? Tauhid Tadi saya mengajak ada satu kelas Itu pun masalah juga Dia kata tak apa no. uh, Dia kata Yang duk percaya langkah bendui Menikah langkah bendui tu tak betul kot Ustaz no. Memang tak betul lah Tak tahulah dalam orang Melayu ni Boleh duk percaya lagi langkah bendui ni Kok tak menikah lagi Adik nak menikah Benda ni jodoh kalau nak tunggu kok baru adik nak menikah. Kok tu macam tak ada keinginan nak menikah. Yang adik ni tak sangka-sangka dah nak menikah. Tengok tiang pun nampak mereka dia. Ha. Kan? Ha. Habang balik habang kat mak dia. Tak boleh, tak elok. Nanti jodoh tak kekal. Tak berapa nak kena ni. Saat ni jadi tak elok rumah tangga ham. Pasal apa? Pasal kok hang tak kahwin lagi. Kalau nak langkah juga kena beri sepersalinan. Omboi. Oh, boy, hang yang tak mau menikah dengan aku-aku nak tunggu balak pula. Kan? mind on your business lah. Hang tak mau menikah biar-biar habis lah hang tak laku aku nak menikah. Ah, oh, kan, dia geram dia marah. Tak ada ha? siapa yang sampai jodoh dulu, siapa yang sampai seru dulu, nikahlah. Faham ke tidak? Lepas tu mak pula kata, yang mak tu pun janak. Aku dululah. <laughs> Jahanam yang mak tu tiga kali dah. Ni kau. Tak ada. Lepas tu dalam tu saya ada juga yang tanya. Dia kata ni ada kawan-kawan duk bela puyu tak pergi hantu mai. Ih. Oi, ha oh, nasib baik ha. Eh? Mau cakap depan kita tumbuk pergi. Apa duk ada lagi percaya pi bela puyu tak pergi hantu mai. Tu yang duk pi mengai tu. Makan pun dok, bela. Pasal apa hantu tak mai? Siapa? Ih, tak boleh aku. Hei, dia angin ni, dia angin ni. Yang percaya tu pula yang jenis duk main masjid. Tak payah duk mai lah buat letih ya. Rupa-rupanya patutlah depa duk bela tak makan. Rupa-rupanya depa percaya penyum tu halau hantu. Hantu mat tak ada beza dengan Hindu Cina mau kalau duk percaya lagu like tu. Ah. Ha? Ini bukan soal mainan, ini bukan soal kecil, soal akidah. Soal mempercayai makhluk, satu makhluk yang boleh menolak bala. Ui besar ni. Eh ini bukan benda main-main tuan-tuan, jangan. Ha, Nabi kata at-tiyaratu syir. Tiga kali Nabi so ulang at-tiyaratu syir, at-tiyaratu syir, at-tiyaratu syir. Inna ruqa wa tamaim wa Sesungguhnya tangkal mangkal ni, azimat ni. Inna ruqa jampi-jampi serapah ni, embui embui ni yang tak ketahuan lah. Jampi baca Quran apa semua tu tak apalah. Ini yang ha, tak tahulah pipih melayang bulat datang bergolek. Hu, Kan? Haa. Ha, oh, ni semua jambi-jambi ni kan. Ha? Barang perapu ke ponten apa semua tu. Kan? Ha. Ini semua Nabi kata innar ruqa jampi serapah. Watiwala ni apa? Tamaim. Tamaim ni jamak pada tamimah. Tangkal. Tangkal, mangkal, azimat, wafa, macam-macam nama lah yang digantung, yang dipakai, yang ditulis, yang dilipat gambar raja, orang ke apa ke, kan? Semua itu syirkun perbuatan syirik pasal itu dalam Islam tak ada tangkal tak ada benda-benda apa ni ni khurafat ni pasal itu kita tak ada kan? dalam Islam tak ada pasal itu ada sahabat pakai tangkal besar Nabi kata apa ni ah, yang ni nak bagi kuat dia Nabi yang ni dia pakai nak bagi kuat Nabi kata hang cabut buang dia tak menambahkan melengkan kelemahan tak ada tuan-tuan. Ha? Ini kita nak kena percaya. Selendang kundin, selendang merah. Oh semua. Pedang terbang. Ih, ih, ih. Nabi pun pegang pedang lawan. Tiba-tiba mai boleh ke hempa. Pedang tak gaduh. Pegang. Sakal lebih hempa pada Nabi pula. Yang kita kat belakang boleh duduk pergi percaya. Dia kata, oh jangan main-main. Pedang boleh berjalan sendiri. Ni Nabi perang. Nabi perang. Pegang pedang. Pegang pedang. Takkan tak boleh ilmu tu kat Nabi Dia kata Nabi tak dan menuntut ilmu ni Lepas tu boleh kat siapa ilmu ni? Boleh Tok Guru saya Huu. Tu pun pantang maulid nak berlarak Tak boleh ilmu tu kat Nabi Tak tahu main Tok Guru dia Nabi kena pegang pedang pi Pecah pipi Nabi dalam perang Uhud Luka, patah gigi Kena panah, Tiba-tiba Tok -tiba, Guru dia, fuh, pedang pi. Oh. Sakan. Tak tahu piak mati kau ni. Tak piak beti kau ni. Ha. Nabi pun tak boleh. Tuan-tuan, kita apa-apa timbang dengan Nabi. Ya. Kalau betul amalan tu, Nabi akan buat dulu. Kalau betul ada doa tu, kalau betul ada cara tu, Nabi akan tunjuk. Tiba-tiba kita duk mengaku Nabi contoh, Nabi ikutan, Nabi tauladan, Nabi kuduh, slogan punya kemah, matang praktik, tak ikut. Oh, ini yang kita nak nak sebut. Okey tuan-tuan. Kemudian kita balik-balik pada ayat tadi. Ha? Dalam masa yang sama, hendaklah kita ha, mengengkari sebarang bentuk tawud, iaitu perbuatan syirik. Itu tugas besar para Rasul. Kemudian dia kata apa lagi? Ha, kita kena tengok. Dia kata lagu ni. Dia kata kita juga wajib beraktikat bahawa mereka makhluk yang paling agung. Tapi sebelum daripada tu. Tadi kita sebut dari sudut akidah mereka ni sama. Nabi-nabi ni semua sama. Allah, Allah, Allah. Maksudnya mereka ajak. Tapi dari sudut syariah. Dari sudut hukum yang ni tak sama. وَجَعَلْنَا لِكُلِّ أُمَّةٍ شِرْعَةً وَمِنْ minhaja. Quran kata, bagi setiap umat itu, ada syariat mereka. Sebab itu kita tengok syariat Nabi Musa, hukum hakam, ibadat Nabi Musa, ada beza. Nabi Musa kata, umat dia semayang lima puluh. Umat kita lima. Ya. Kan? Tuan-tuan baca kan? Nabi jumpa Nabi Musa kan? Ingat tak? Sebab itu dari sudut, dari sudut hukum fiqh dari sudut fiqah tak sama umat nabi Musa kalau terkena najis kita basuh umat nabi Musa kena gunting buang pasal itu dalam fiqah dalam usulul fiqh dalam kaedah hukum dia ada satu bab dia panggil syara'u man qablana syariat orang sebelum kami ha syariat syariat umat sebelum itu mereka berpuasa, kita berpuasa. Mungkin tak sama dari sudut bilangan hari. Mungkin tak sama dari sudut jam waktu. Ada mungkin tak tak sama dari sudut itulah. Salat mungkin tak sama daripada bilangan waktu, cara bersuci tak sama. Nabi Musa umat dia nak bertaubat, bunuh diri. Umat Nabi Muhammad, ha, bagi ketahuan elok-elok. Jangan duk pergi jadi umat Nabi Musa. <laughs> Ni pasal apa yang nak bunuh diri? Aku nak bertaubat. Pasal apa Dalam Quran kata, fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum jenis baca terjemah ni eh? siapa-siapa yang nak bertaubat kepada Allah bunuhlah diri Quran kata kalau betul-betul nak bertaubat bunuh diri terjun dia terus masuk neraka pasal apa pasal ayat itu cerita tentang nabi Musa yang mana apa dia ni apa kaum dia ambil anak lembu ingat kan cerita tu Samiri dia buat satu anak lembu ittakhad al-ajl ajl ni anak lembu dia ambil anak lembu dia pandai dia ambil anak lembu pasal itu lembu ni jangan main-main lah bukan jangan main-main tu hidup buat takut pelik pula nak habak bagi lembu ni yang dikatakan jadi Tuhan jadi binatang suci ni bukan cerita sehari dua ni Kan? Lembu ni dalam tengok, tengok dalam cerita umat-umat terdahulu, lembu ni memang memang ada. Tambah-tambahlah kawan-kawan kita sungguh kan lembu sensitif lah tak boleh buat apalah. Biar <gifat>, dia kat depa. Saya tanya satu Hindu, apa pasal tak makan lembu? Dia kata memanglah kita tak makan lembu. Pasal apa? Dia kata lembu ni mak kita. Eh, pasal apa? Dia kata kita minum susu mak kita. Dia jadi mak kita. Jadi bila minum susu lembu, dia jadi macam mak kita. Kita makan ke mak kita? Ha eloklah hang. Jadi nak lembu pun. <laughs> elok. Dia boleh fikir lagu tu. Dia kata kita minum susu jadi anak. Aku tak tahu. <laughs> ha. Minum susu kita jadi anak kau tu bukan kerana kita minum susu. Kan? Hmm, tapi itulah tak apalah agama dia kan, pemahaman dia baik ya. Kan? Hmm. Okey. Tapi dari sudut syariat berbeza. Okey tuan-tuan, ha, saya nak sebut sikit. Kita dengan umat Nabi Musa hukum tak sama. Sebab itu. Ah ha, tuan-tuan tengok ah. Ha? Sebab itu apabila Nabi Musa bertemu dengan Nabi Khidir. Nabi Musa jumpa Nabi Khidir. Tuan-tuan kena ingat. Nabi Khidir bukan kaum nabi Musa dia bukan bani Israel sebab itu dia tanya Musa adakah engkau Musa yang Allah hantar kepada bani Israel maksudnya dia bukan umat nabi Musa apa maksud saya apa mesej saya maksudnya nabi Khidir tidak terikat dengan hukum syariat nabi Musa Pasal itu Nabi Khidir pecahkan kapal. Katuk mati anak. Dia buat benda yang pelik. Yang Musa kata tak boleh. Tak boleh. Sebab Khidir bukan umat Musa. Dia tak terikat dengan hukum Nabi Musa. Dia dapat wahyu daripada Allah. Pasal itu dia Nabi. Pasal itu kita kata Khidir ni Nabi. Dia dapat wahyu. Allah, Allah ajak dia. Allah bagi wahyu kat dia. Dia Nabi. Pasal itu dia tak dia tak dia tidak terikat dengan Musa. Faham tak? Nah? Contoh tu kena faham dulu baru boleh faham hak yang saya nak cakap ni. Pasal apa Khidir tak wajib ikut Nabi Musa? Dia bukan umat Nabi Musa. Dia tu sendiri nabi. Dia pun ada wahyu ke diri. Okey, clear. Pasal tu Nabi Musa pelik. Eh, awak dia buat macam ni. Eh, awak dia buat macam ni. Pasal dia dapat arahan terus daripada Allah. Okey. Tadi kita kata apa? Last kali Nabi, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Kesemua manusia yang datang selepas ini, termasuk kita, apabila dilantiknya Nabi Muhammad, semua manusia tak ada Nabi lain dah. Semua Nabi Muhammad. Betul tak? Saya tuan-tuan mai pilah bila pun sampah pun sampai bah. kita semua umat Muhammad terikat dengan syariat Muhammad. Apa dia syariat Muhammad? Inilah Semayang lima waktu, Jumaat wajib, puasa bulan Ramadan, tutup aurat, betul tak? Okey. Ha ni saya nak bagi tahu kat tuan-tuan ni supaya tuan-tuan tak gelong ataupun tak sesat. Okey. Sekarang ni ada kelompok pihak tertentu yang buat pelik daripada syariat Nabi Muhammad. Senang ya kita nak tahu kalau itu sesat, bukan payah. Tanya dia. Eh, hey, awak tak pergi mayang jemaat. Ada sesetengah ajaran, mereka pergi tu, duduklah mana-mana tempat tu, hari jemaat. Tak semayang, tak poso. Kita tanya, pasal apa? Kami khidir. Wih, Zakan Kami khidir. Maksudnya apa? Ha, pasal itu, mereka muncul ni. Yang hampa ni, yang hampa ni syariat. hampa ni musa. Yang hampa semayang tu yang kulit. Adapun kami isi. Kita tak tahulah isi ke kulit ke sapa umat Muhammad. Sampai kemati kena semayang. Pasal apa kita sampai kemati kena semayang? Kau tuan-tuan duk target ni. Saya ustaz dalam sehari dua ni yang nak semayang. Jumaat pula tak mayang lah awak. Saya dah sampai kulit. Uh, eh sampai isi. Nabi Muhammad ni Nabi Muhammad cuba baca tengok sirah Nabi Muhammad ni maulidur rasul ni cuba baca Nabi Muhammad semayang sampai bila? Nabi Muhammad semayang sampai bila? sampai dia wafat sampai dia wafat dia salat takkan Nabi Muhammad kulit sampai kesudah? senang saja apa-apa yang orang ajak balik timbang dengan ajaran Nabi. Itu aja, Bukan ajaran saya. Bukan ajaran mufti. Bukan ajaran perlis. Ajaran Nabi. Dia kata menantu dia tak semayang dah Ustaz. Awak. Menantu dia dah sampai makam. Makam mana? Makam Mahsuri. Menantu dia dah tak semayang dah. Niat saja. Pasal menantu dia dah sampai makam yang mana telah terbuka hijab dah sampai ke isi. Lepas tu tak sembang dengan dia. Dia kata kalau nak cerita kat kita pun ustaz kita tak akan faham seperti mana Musa tu dia. Seperti mana Musa tak boleh faham tindakan Khidir, macam itulah kita tak boleh faham depa. Hu dia pusing. Maksudnya depa nak dakwa apa? Depa tak terikat dengan syariat Nabi Muhammad tu dia. Tapi Maulidur Rasul cuti juga. <laughs> depa nak habaq kata depa tak terikat. Sebab apa? Kalau dia mengaku dia umat Muhammad sampai ke mati wajib Jumaat melainkan uzur. Tiba-tiba kalau dia tak semayang, dia tak puasa, artinya apa? Dia nak habaq, dia tak terikat dengan syariat Muhammad. Dia dah keluar daripada syariat Muhammad. Keluar daripada syariat Muhammad apa maksud dia? Kafir. Itu aja. Sebab itu kita ni mengaji tinggi mana pun, makam tinggi mana pun, zikir banyak mana pun, kita umat Muhammad sampai ke mati terikat dengan syariat ni sampai ke mati. Tak ada ah yang kata niat saja, apa saja, tak ada. Saya ni saja nak terang lebih kat tuan-tuan ni pasal apa? Kerana sekarang ini ada kelompok-kelompok ni yang mula mendekati masyarakat dengan syubhat-syubhat ni duk cerita ni kemudian kita pula dengar eh macam betul kan eh. hmm. semayang so, niat tapi yang pelik ya eh? mai tang makan tak niat pula kita bagi laluan kepada azan satgi kita sambung sikit berkaitan dengan beriman kepada rasul sallallahu alaihi wasallam Bismillah, alhamdulillah. Kita sambung sikit. Jadi tuan-tuan, bermula daripada diutusnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua kita terikat dengan syariat Nabi Muhammad. Beserta itu ada orang yang boleh klaim nikah batin, menikah tak ada wali, tak ada saksi, nikah dua berdua. Ini semua ajaran sesatlah. Sebab dalam Islam tak boleh kahwin tak sah la nikah illa bil wali tak boleh kahwin melainkan dengan wali maksudnya siapa-siapa yang kata boleh menikah batin nikah batin berzina tapi dia dia tak sebut zina tu mungkin tak tak, tak bagi kita nampak pelik nikah batin dua-dua mari kat tok guru lagi sakan tok guru kata duduk kita telah dinikahkan Habak anak murid. Yang pelik semua anak murid orang elok-elok. Tak mau pula hidup nikah batin yang tak elok. Oh. Siapa nikahkan kita tuan guru? Tuan syekh, tuan mursyid ke ke tuan apa? Kita telah dinikahkan oleh para malaikat. Oh. Sakan. Sekarang saya mengisytiharkan awak adalah isteri batin saya. Oh. Semua kena ke dia? Bagaimana Tuan Guru memilih saya? Bukan saya yang memilih kamu. Oh, dia kena buat lagi kemas lagi. Tetapi kamu adalah pilihan Allah untuk saya. Macam mana Tuan Guru tahu? Saya telah bermimpi awak tiga kali Jumaat pada bulan Rejab. Oh. Orang hak yang jahil tukir ni dengar lagu tu. Saya redha dengan pilihan Allah. Cuy nama Tuhan beradab. Ini yang berlaku. Pasal itu tuan-tuan tak ada selain daripada ajaran melainkan ajaran nabi yang ajar tak ada. Kita dengar ada nabi pergi buat menikah lagu tu. Ada nabi pergi buat menikah kerja Bidu buat kerja lagu tu ada ke? Tak ada. Maka sebab itu tuan-tuan berhati-hati dengan ajaran-ajaran yang ada. Okey. So sekarang kita dah tahu benda tu. Tapi saya nak sebut. Ha. Ah. Untuk Tongnya umat Muhammad Istimewanya umat Muhammad Menjadi umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Di antara syariat-syariat yang ada tu Musa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim Alaihi Salam dan semua Nabi-Nabi tu Yang paling mudah Paling senang Paling Apa kata Diamalkan lah Syariat Nabi Muhammad Itu kelebihan kita sebagai umat Nabi Muhammad tang mana boleh semayang ha? semua tanah suci semua benda kita boleh makan kecuali yang haram syariat kita mudah kalau nak banding dari sudut apa sikit kita paling sikit tapi pahala sama semayang lima waktu pahala lima puluh puasa sebulan umat-umat lain ni yang paling sikit puasa kita yang paling umat dulu dua bulan setahun kita sebulan pun Allah gagah duk ha, tanya 29 ke 30 bulan ni 29 oh lega lagi ha ini keistimewaan umat Muhammad kan ha nanti kita akan bincang khas di bawah tajuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang terakhir tuan-tuan kita wajib beriman bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam satu-satunya manusia yang diberikan wahyu oleh Allah. Oh, itu kita wajib beriman. Maksudnya, selain daripada Nabi, tak kira lah alim kah, syekh kah, siapakah, dia tak dapat wahyu. Nabi ni main buat apa? Main nak habang apa yang Tuhan nak. Sebab kita tak boleh jumpa Tuhan. Tuan-tuan, macam inilah. Saya bagi contoh mudah. Ya. Kalaulah Allah Ta'ala tak hantar Nabi Muhammad Kalut kita Kalut Kita semua nak dekatkan diri kepada Allah Takarruk sekarang kita semua beriman kepada Allah. Kita semua beriman. Bila kita beriman kepada Allah, tuan-tuan tengok, -tuan semua kita beriman kepada Allah. Saya, tuan-tuan semua beriman. Sekarang lepas daripada beriman, kita nak dekatkan diri dengan Allah. Kita nak lakukan apa yang Allah suka. Betul tak? Okey. Soalan dia, apa benda yang Tuhan suka dan apa benda yang Tuhan nak. Benda ni, kita tak tahu. Kalau kita boleh bercakap terus dengan Tuhan, senang. Ya Allah, apa kau nak? Dia habak sekian-sekian. Kita pun boleh buat. Tetapi dia tak habak pada kita secara langsung. Pasal itu dia hantar Rasul. Kita nak tahu apa-apa, kita tanya Rasul. Lah Rasul dah tak ada. Nak tanya tak boleh. Kita tanya hadis dia. Kita baca hadis dia. Itu aja. Bayangkan tuan-tuan kalau Allah tak hantar mai Rasul, kita akan jadi macam mana? Berselerak habis. Lepas tu tuan-tuan tengok ugama-ugama lain, mereka. Tuan-tuan tengok, ha? saya tak sebut mana-mana ugama, tapi tuan-tuan tengok, saya bagi contoh. Lepas kita buat patung, patung tu Tuhan, kita buat patung. Lepas dah ada patung, kita nak buat apa? Tengok, tengok. Lepas ada patung, kita nak buat apa? Selepas ada patung Nombor dua Kita mesti tanya Kita mesti bincang Kita nak buat apa dekat patung ni Yang patung ni Sebagai lambang ibadah Betul tak? Maka yang tekong-tekong Tuk-tuk guru Tuk-tuk sami ni Yang tuk-tuk apa semua ni Mereka balik malam Mereka pun fikir Hmm, tempat kita ni banyak susu ni Susu lembu, susu kambing Hmm, mungkin Tuhan ni dia suka kot susu ah, okey, okey Hampa yang nak bagi Tuhan suka Hampa main juri susu kat dia Yang no pula, dia pun tak juri susu Dia balik fikir Tuhan kita ni dia suka apa? kita tempat kita ni mungkin bakak-bakak sikit kot pasal duk nampak macam baik jenis bakak-bakak so dia pun habak ah hampa kalau nak mai jumpa Tuhan nak mai sembah Tuhan hampa bakak-bakak pilih apa, apa pun ha pasal tu tuan-tuan tengok tiap-tiap depa mereka, mereka ikut dan dan kita pun tengok ada yang juri susu ada yang bagi pisang pasal, dan tuan-tuan tak leh tuan-tuan kena ingat dah cuba kaitkan yang depa buat tu dengan hidup depa. Tak lari. Pasal itu ha, sesetengah agama dia tak jamu Tuhan dia buah limau. Pasal tempat dia tak banyak limau. Faham ke dok ni? Yang tempat tu dia jamu limau pasal apa? Pasal depa memang banyak limau. Oh, kita ni mungkin Tuhan suka makan limau. Pasal kita pun suka makan limau. Limau ni mana? Jamu Tuhan limau. Siapa yang habak ni? Siapa yang habaq kata kawan tu suruh jurus susu, kawan tu suruh semelih lembu, kawan tu suruh bakar api, kawan tu suruh jamu limau. Siapa habaq? Yang hangpa duk pandai-pandai yang tahu tok, tokong ni siapa, yang patung ni siapa habaq? Nilah ni, hak kepala-kepala dongeng yang duk jaga ni. Yang dipalantik jadi tok apa sami tok betul tak? Tapi kita ustaz-ustaz tak boleh buat lagu tu. Ustaz, Allah suka apa? Dia suka, katalah dia suka apalah makanan apa dia kata Allah suka bihun goreng awak pula oh saya pun suka bihun goreng ni cabai lebih oh. maksudnya dia sandarkan sesuatu tanpa ilmu di atas dia rasa oh, ah, yang ni yang yang kita tengok pada agama-agama yang duduk mereka tu pasal tu tuan-tuan tengok geng apa ni geng orang asli macam-macam uwe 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 yang ni dia menari macam-macam depa buat. Pasal apa? Pasal depa tak ada rasul. Lepas depa buat patung, depa tak tahu nak buat apa kat patung tu, mereka pakak mereka tak ketawa arah. Kepala tu yang untung. Pasal apa? Semua yang mereka, semua dia boleh tui. Betul tak? Hantar makan kambing. Patung tak makan, tapi habis kambing tu. Hantar main pulut. Tuhan nak apa lagi? Ha, ah, hari ni Tuhan dah jemu kambing. Hampa hantar main ayam kampung. Oh. Pasal nak tanya Tuhan, so Tuhan tu bisu, batu. Tanyalah orang boleh bercakap ni. Orang boleh bercakap ni akan jenuh pula. Yang pebodoh tu, yang pengikut tu. Tetapi kita, Tuhan, dia hantar main Rasul. Pasal tu apa-apa kita akan tanya Rasul. Semayang lagu mana? Tuhan kata wa Siapa yang beriman kepada aku, mengkit semayang Nak mayang lagu mana? Tuan, tuan nak mayang lagu mana? Quran suruh mayang ni, Tuhan lah tu Quran tu, kalam Allah. Allah suruh semayang wa aqimus salah. Nak mayang lagu mana? Kalau tak ada nabi kita jadi guna. Tungi langgang. Mai mayang ni tak tahu macam gimnastik ada kuak lentang ada kupu-kupu ada ah ha, terentang <laughs> pasal tak ada rasul tapi bila ada rasul sallu kama raaitumuni usalli hangpa nak sembahyang ah hangpa sembahyang lagu mana aku sembahyang nabi boleh mana rokok dulu batu sujud pasal apa nabi tak sujud dulu lepas tu baru rokok Eloknya sujud dulu lepas tu baru rokok. Kau pasal apa rokok <coughs> Nabi pun tak pandai-pandai. Allah hantar Jibril mai Selalu itu tugas Rasul. Jadi apabila kita nak dekatkan diri kepada Allah, nak buat sesuatu yang Allah suka, nak tahu apa yang Allah suruh, kena tanya Rasul. Itu kerja Rasul. Tapi kalau tak tanya Rasul, kita pandai ke diri, kita telah tolak syahadah yang kedua. Kita hanya ambil asyhadu alla ilaha illallah yang wa asyhadu anna muhammad tu kita tak terima. Pasal apa? Bila mai tang ibadat kita buat kediri. Artinya kita tak terima nabi tu sebagai utusan. Kalau mengaku dia utusan, tanya dia. Pasal itu ustaz-ustaz bukan utusan Tuhan. Kita tak boleh tanya dia. Sengah ustaz jenis balok subuh. Ustaz, mayang subuh ni wajib. Subuh ni sunat. Yang wajib lohok. Pasal apa? Pasal dia payah mangkit subuh. Lingkup pun gamak. Pasal itu kita jangan tanya Ustaz. Tanya Nabi. Maksud Ustaz hanya menyampaikan apa yang Nabi kata. Yang dia kata, jangan duk habang. Ni saya rasa lah. Saya duk hak duk perasaan macam dak dak hak tu tak payah hak tu tak payah Pasal ustaz dengan saya pun kita sama-sama dua-dua sama. Apa dia? Kita ni tak ada wahyu mai. Ustaz habaq hok nabi habaq. Hak tu kita nak ikut. Pasal apa kita panggil dia? Bukan kita nak ikut dia. Pasal apa kita jemput ustaz macam ceramah? Bukan nak ikut ustaz, nak ikut nabi. Tapi ustaz nak sampai apa hok nabi kata. Maka salah satu benda yang nabi tak suruh, pi duk buat tu. Capai tu nabi tak suruh. Itu dia pandai-pandai betul. Muhu orang tanah nama nabi suruh. Nabi tak suruh. Banyak benda lagi yang Nabi tak suruh Yang ustaz pergi tambah Yang tu nama dia bid'ah. Ah. Apa dia? Nabi tak kata, kita pergi kata Allah Ta'ala turun Hari ni tadi-tadi kita baca Tuan-tuan baca tak? Inna Allah wa mala'a oh, tu. Tu, tu. tu, nada apa tu? Nada nak serah tongkat kita payah hatta tongkat dulu saya pergi tempat ada orang bagi tongkat oh nak serah tongkat bukan biasa-biasa pegang tongkat Innallaha wa malaikatahu Oh, dia orang kita kata sakan Lebih daripada kawak ni <laughs> Yang terima tu pun Oh, ambil <laughs> Ada upacara tu Tak tahu lah lah Tapi dia boleh kita tak tahu Alah, tengkak-tengkak ni Turun ayat Innallaha wa malaikatahu Yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa Pesalu taslima kan Allah kata apa Allah dan Rasul Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Rasul ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi sallu alaihi selawatlah kamu kepadanya dan bagilah salam apa tindakan sahabat bila turun ayat tu Allah suruh Allah suruh dan ayat tu tuan-tuan ayat yang paling hebat saya selalu doa abang kat tuan-tuan kesemua perintah Allah kesemua perintah Allah Allah tak pernah sebut nama dia dia suruh semayang dia tak sebut dia dia suruh bayar zakat dia tak sebut dia tapi bila dia suruh kita selawat dia sebut dia tidak inna Allah <tuh> <tuh> dia sebut dia dulu wa <tuh> malaikata malaikat-malaikat dia sebut dia malaikat baru dia sebut kita besarnya selawat tu Ulama kata selawatlah lah amalan yang Allah sebut kata dia pun buat. Tapi dengan cara selawat Allah tu rahmat lah apa semua lah. Tapi nak habaq besar selawat tu. Lah, tambah hari Jumaat macam ni. Okey, apa sahabat buat? Abu Bakar kata sekarang saya menganjurkan pantandingan mereka selawat. Hadiah tiga hari dua malam bercuti ke Taif. Ada dia buat lagu tu? Tak ada berapa banyak syair sastrawan pakar-pakar bahasa takat nak karang selawat ni hmm. buka kerja dia pos adib adib sastrawan adib sastrawan ni buat syair-syair kan -syair. tapi depa pi tanya nabi Allah suruh kami selawat Allah perintah kami selawat macam mana nak selawat Nabi jawab Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Nabi habang jadi kita ikut waktu itu. itu yang Nabi ajar dan sahabat pun kata Rasulullah pendek sangat tu kan hmm, senapah habis dah bagi panjang sikit nak puji ni. Tak. Sahabat, tang mana Nabi berhenti tang tu dia berhenti. Balik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ikut sebiji sebiji. Mai hujung-hujung ni kamilatan tan matantan parijal qulu huskan. Allahumma salli solatan kamilatan. Tak ada dalam hadis. Tak ada dalam riwayat-riwayat hadis. Saya mai mana? Mai mana? Tanya mai mana? Tak ada dalam hadis. Pasal tu kita kata kalau selawat mesti boleh baca dalam semayang Boleh tak baca yang yang awak kata selawat tu boleh tak baca dalam semayang Dia kata tak boleh, tak sah semayang Pasal apa pula dah kata selawat? Dok yang ni kami reka. Payah kau kita nak ikut hak nabi? Dia payahnya bila mai satu perasaan apa dia? Hak nabi tu tak kemah. Hak nabi tu tak lengkap. Hok Nabi tu tak cantik. Hok Nabi tu tak sempurna. Pasal apa? Kita kok belakang nak perkemah. Itu maksud dia. Kalau satu orang yang terima Hok Nabi tu paling sempurna, dia ikut, dia tak cakap banyak. Kita beli kereta. Kita balik pergi duduk modified. Pasal apa? Tak apa nak cantik. Rumah kita beli kan? katok kok nu katok kok ni pasal apa kita kata depa buat simple sangat lekeh sangat kosong sangat itu maksud kepada penambahkan faham tak bila kita tambah kita modify dia dua maksud dia asal tu tak elok kita bagi elok atau asal tu elok tapi kita nak bagi perelok lagi itu maksud tambah tu tu yang berat tu tuan-tuan dapat tak wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh